الله بتزوج ثرة نشلها من الدين وعلى ما نواها لنا سلفنا الصالحون أن الله دخنيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم على هذه النية وكل يصال شامل خير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي اللهم صل وسلم عليه وعلى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Surah 28. Gerak. Al-Imran 28. Surah Al-Imran ayat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تودوا لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Gerak. Janganlah orang-orang beriman menjadikan orang kafir sebagai pemimpin melainkan orang beriman. Barang siapa berbuat demikian, nescaya dia tidak akan memperoleh apapun dari Allah kecuali kerana siasat menjaga diri dari sesuatu yang kamu takuti dari mereka. Dan Allah memperingatkan kamu akan diri siksanya, dan hanya kepada Allah tempat kembali. Katakanlah, jika kamu sembunyikan apa yang ada dalam hatimu atau kamu nyatakan, Allah pasti mengetahuinya. Dia mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ingatlah pada hari ketika setiap jiwa mendapatkan balasan atas kebajikan yang telah dikerjakan dihadapkan kepadanya. Begitu juga balasan atas kejahatan yang telah kita kerjakan. Dia berharap sekiranya ada jarak yang jauh antara dia dengan hari itu. Dan Allah memperingatkan kamu akan diri siksanya. Allah Maha Penyayang terhadap hamba-hambanya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim, tadhakkura wat-tadhkir, wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Moga-moga majlis ta'lim kita pada malam hari ini akan mendatangkan barakah dari Allah Subhanahu wa taala dan ilmu yang bermanfaat, sehingga masa yang kita gunakan, tenaga, akal fikiran yang kita fokuskan untuk mendengar menjadi sebab bahwasanya setiap anggota tubuh badan kita ini tersinari dengan ilmu, yang mana ilmu itu umpama lampu suluh yang menyinari hati dan jiwa serta minda kita, insya-Allah. Amin Allahumma amin. Dalam ayat yang ke-28, saya ingat yang 27 saya sentuh sikit berkenaan dengan masalah perubahan siang dan malam, yang mana perubahan siang dan malam ini adalah kejadian kauniyah, kejadian yang melibatkan akan perputaran bumi, sehingga dengan perputaran bumi itu berlakunya perubahan malam dan juga siang.
perubahan malam kepada siang itu daripada satu masa ke masa yang lain tidak sama jumlah bilangan waktu siang dan jumlah bilangan atau jam siang dan jam malam. Terkadang siang lebih panjang daripada malam. Terkadang malam lebih panjang daripada siang. Terkadang hari bulan ini azan maghrib bermula daripada pukul 7.25 atau pukul 7.20. Terkadang naik pukul 7, terkadang pukul 7.30 atau terkadang 7.45. Di sebahagian tempat lain semalam hanya beberapa jam sahaja. Perubahan siang dan malam itu tidak mempunyai jam tertentu. Bilakah malam itu, berapa jam malam itu dan berapa jam siang itu. Oleh kerana yang demikian Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan dalam ayat yang ke-27 ini ketika menyentuh tentang malam dan siang, Allah tidak mengatakan bahwasanya malam digantikan atau ditukar. Tapi malam masuk kepada siang, siang masuk kepada malam. Tulijul laila fin nahar. Engkaulah ya Allah yang memasukkan malam kepada siang dan memasukkan siang kepada malam. Daripada kata ilaj, tulij, memasukkan. Oleh kerana perubahan malam dan siang ini tidak menentu jamnya dan juga tak terasa perubahannya. yakni tak terasa perubahannya, pergerakan jam itu detik kepada menit sampai daripada terbit matahari sampai terbenam matahari. Perjalanan itu kita tak terasa, melainkan hari sudah mulai gelap dan sudah akan masuk kepada waktu malam. Masuknya siang itu kepada malam secara tidak terasa disebutkan atau dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran ilaj, yakni masuk, bukan ditukar, diganti. Dia kalau ditukar itu sesuatu yang dibuka ditukar dengan yang lain. Tapi malam dengan siang bukan pertukaran, yakni bukan diganti, tapi siang masuk kepada malam, malam masuk kepada siang. Ini ayat yang dipergunakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perubahan siang dan juga malam. Apa hikmah di sebalik perubahan siang dan malam? Macam-macam hikmah. Di antaranya untuk kita tahu bulan Ramadan dengan perubahan siang dan malam. Di antaranya untuk kita tahu bulan haji bila kita haji dengan siang dan malam. Untuk kita tahu berpuasa berapa jam dengan siang dan malam. Untuk kita dapat fadilat qiyamul lail dengan siang dan malam. Dan banyak lagi. Serta juga untuk mengetahui umur kita melalui siang dan malam juga. Faham dong? Di antara ayat-ayat yang ada kepada siang, dijadikan siang oleh Allah Subhanahu wa taala masa untuk bekerja. Wa ja'alna an-nahara ma'asha, dan kami jadikan siang itu untuk orang mencari rezeki. Tubuh badan ini sesuai dengan cuaca di waktu siang untuk dapat dipergunakan energi itu bekerja di waktu siang. Dan di waktu malam cuaca keadaan di waktu malam itu memang sesuai untuk tubuh badan rehat. Wa ja'alna al-laila libasa, dan kami jadikan malam itu adalah umpama pakaian, yakni seseorang untuk berehat, dan tubuh badan sesuai dengan keadaan malam untuk berehat. Wa hakadha, siang dan malam ada ayat-ayat yang Allah simpan pada siang yang ada juga pada malam. Di antara ayat malam adalah adanya bintang untuk dapat menunjuk arah ke mana kita akan pergi. Itu kita akan nampak bintang di waktu malam. Faham tom? Ini semua adalah ayat-ayat kebesaran Allah yang ada di waktu siang dan juga ada di waktu malam.
adanya matahari di waktu siang untuk kita tahu bagaimana peredaran waktu salat itu masuk. Macam mana kita nak tahu salat masuk? Guna matahari. Macam mana guna matahari? Tengok bayangan kita sejauh mana. Kalau bayangan itu sudah mulai condong sikit, miring sikit, sudah masuk waktu zuhur. Kalau bayangan itu adalah sama dengan tingginya tubuh badan kita, sudah masuk waktu asar. Kalau sudah bayangan kita sudah lebih sama tinggi badan dan lebih sikit, baru masuk waktu asar. Kemudian dengan terbenamnya matahari sudah masuk waktu maghrib. Wahakadha. Ayat siang dan juga ayat malam. Ini hikmah yang ada pada siang dan ada kepada malam, serta perubahan antara siang dan juga malam. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Engkaulah ya Allah yang mengeluarkan hidup daripada mati dan mengeluarkan mati daripada hidup. Allah Subhanahu wa taala yang mengeluarkan kehidupan daripada kematian dan mengeluarkan kematian daripada kehidupan. Yani mudahnya yang selalu dibuat contoh oleh ramai adalah antara telur dengan ayam umpamanya. Ayam itu makhluk hidup asarnya daripada telur, yang dia adalah benda keras, yang mengikut sebahagian orang benda mati, tapi bukan benda mati. Atau tumbuh-tumbuhan, daripada apa tanaman itu? Daripada biji. Biji itu adalah benda mati, tanam, tumbuh-tumbuhan. Lepas itu daripada tumbuh-tumbuhan ada biji-biji lagi, diambil daripada biji itu, tanam lagi, tumbuh lagi. Daripada mati kepada hidup, daripada hidup kepada mati. Tetapi bagi mereka orang-orang yang mengkaji lebih dalam tentang arti al-hayah, tentang kehidupan itu, setiap makhluk itu adalah mempunyai kehidupan sesuai dengan bentuk wujud makhluknya. Walaupun tak sama dengan kehidupan manusia, walaupun tak sama dengan kehidupan malaikat, walaupun tidak sama dengan kehidupan jin yang ada harakah, yang ada pergerakan, yang ada berfikir, yang boleh mempunyai perasaan, yang boleh melakukan pelbagai aktiviti. Tapi ada kehidupan pada makhluk-makhluk tertentu yang kita tak tahu. Kita nampak makhluk itu adalah diam. Kita nampak makhluk itu tak bernyawa. Kita nampak makhluk itu adalah mempunyai bentuk wujud yang tak bergerak pun. Gunung umpamanya, atau pokok umpamanya, ataupun apa saja, tapi ada sumber kehidupan. Contoh mudahnya itu biji tadi, biji-bijian itu kalau diletakkan di situ, dia tak, kalau dikaji secara mendalam ikut sains, kalau dikaji di dalam isi biji itu ada sumber hayah, ada sumber kehidupan yang kain hai, sesuatu yang hidup di dalam. Tetapi kehidupannya memerlukan kepada yang lain. Itu biji tak akan tumbuh kalau kita letak di atas meja. Tapi kalau kita letak di atas tanah atau dalam tanah, biji itu akan tumbuh. Sama juga, tanah itu kalau diasingkan, diletakkan berasingan daripada biji, dia tak akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tapi kalau diletakkan dalam tanah itu biji, maka akan menumbuhkan tanah itu kepada tumbuh-tumbuhan. Maka antara biji dan tanah itu mempunyai sumber kehidupan yang saling berkait satu dengan yang lain. Bila mana bertemu akan menumbuhkan kehidupan, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang hidup daripada benda yang zahirnya nampaknya adalah mati. Kepada gunung ganang ini, Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim berbicara tentang gunung. Allah Subhanahu wa taala dalam Qur'anul Karim berbicara tentang kilat. Dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Kalau kami turunkan Quran ini kepada gunung, maka kamu akan nampak gunung itu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang punya perasaan takut itu adalah sesuatu yang ada kehidupannya. Kalau tak hidup macam mana ada rasa takut? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim,
Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kami tawarkan amanah ini kepada langit, kepada bumi, kepada gunung ganang. Mereka enggan untuk memikulnya, menerima amanah itu. yakni khawatir tidak mampu menunaikan. Dan mereka segan, gerun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amanah itu dibawa oleh manusia. Fasyahid adalah macam mana Allah nak tawarkan amanah ini kepada makhluk yang tak bernyawa atau makhluk yang tidak hidup, gunung ganang, bumi, kepada langit. Macam mana Allah nak tawarkan sesuatu kepada makhluk yang tak punya kehidupan? Allah berbicara kepada kepada langit, ya sama amtiri. Ketika itu nak menghukum umat Nabi Nuh. Wahai langit, turunlah hujan. Wahai bumi, keluarkan air. Macam mana berbicara kepada makhluk yang tak punya kehidupan? Idzan makhluk semua yang ada di hadapan kita ini yang nampak benda mati, semuanya adalah merupakan makhluk hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan bentuk wujud makhluk itu sendiri dengan kehidupan sesuai dengan makhluk itu. Walaupun tak bergerak, walaupun tak bercakap, walaupun tidak mencari rezeki macam kita, dia ada kehidupannya. Baginda Rasulullah pernah bercakap kepada gunung Uhud, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Ini gunung Uhud cinta kepada aku pun cinta kepada gunung Uhud. Macam mana dia tak hidup kalau dia punya rasa cinta? Baginda berada di atas gunung Uhud bergerak. Kata baginda Rasulullah, "Uthbut Uhud." Tetaplah kamu wahai Uhud. Sesungguhnya di atas kamu ada seorang nabi dan seorang siddiq dan seorang Faruq, yakni Sayyidina Umar bin Khattab. Wah, itu nabi di atas gunung, nabi baginda Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Macam mana gunung Uhud boleh bergerak? Seronok karena dipijak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruh diam oleh Nabi. Ada connection dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yusabbihur ra'du, itu petir atau kilat bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan tak ada perkara di atas makhluk alam raya ini yang tidak hidup, semuanya hidup, tapi sesuai dengan kehidupan yang Allah beri kepada makhluk itu. Kenapa Allah beri kehidupan? Sebab mereka mempunyai hubungan dengan yang maha hidup. Allah ciptakan sesuatu itu diberi kehidupan karena yang menciptakan maha hidup, yang diciptakan itu mempunyai kehidupan yang ada hubungan dengan yang maha hidup subhanahu wa ta'ala. Fahamtum? Ada berkenaan dengan masalah kehidupan yang Allah berikan kepada seluruh al-makhluk. Idzan kalau begitu arti daripada menghidupkan kepada kematian dan mematikan kepada makhluk yang hidup adalah merupakan zawahir, yakni contoh-contoh daripada keadaan yang ada di atas muka bumi ini. Tarzuqu man tasya' bighairi hisab.